أَلُكَ علما نافعا وارزقنا فهما وارزقنا ورزقا طيبا وعملا متقبلا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yang saya muliakan yang saya hormati tuan uh, surau timbalan Pengurusi setiausaha surau bendahari Yang saya muliakan tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan siak, tuan-tuan guru, ustaz-ustaz serta yang saya raikan ayah-ayah, abang-abang, tuan-tuan haji, muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Ya kita di, ya, masih lagi dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya pada tengah hari ini ya untuk sama-sama ya kita insya-Allah ya akan menunaikan solat fardu Jumaat ya dan sementara kita menantikan masuknya waktu fardu Zuhur pada tengah hari ini ya sementara kita menunggu ya untuk kita solat fardu Jumaat ya marilah sama-sama sedikit sebanyak ya kita mendengar sedikit peringatan-peringatan tazkirah ya, Jumaat pada tengah hari ini Yang mana insya Allah pada tengah hari ini Sedikit perkongsian ilmu daripada saya ya, Pada tuan-tuan sekalian ya, Berkaitan dengan uh, suatu adab ya, Dalam Islam ini kaya ya, Penuh dengan adab-adab yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dan dalam banyak-banyak adab itu ya pada tengah hari ini ya dalam kesempatan waktu yang terbatas ini ya sedikit perkongsian daripada saya ya berkenaan satu adab ya yang ya saya rasa amat penting kita kena tahu pada hari ini ya iaitu adab dalam berdoa ya adab dalam kita berdoa ya jadi sebelum saya teruskan dengan tazkirah saya pada tengah hari ini, ya kita jangan lupa niat i'tikaf di dalam masjid, ya. Ha, kerana setiap perbuatan kita berzikir mahu pun tertidur. <laughs> ya, tertidur ketika mendengar tazkirah tak apalah. Jangan tertidur dengan khutbah Jumaat sudah. Ha, yang itu siapa yang tidur masa khutbah Jumaat Ya, lebih baik bangun je lah zuhur Ya, sebab dah tak ada makna dah Pahala tu dah habis Pahala Jumaat itu dah Dah habis Dah dipotong oleh Allah Subhanahu SWT Kan, kalau bangun-bangun tidur semayang Jumaat dua rakaat pun Ya, sia-sia je pahala Jumaat dia pada hari tu Kan, nah, so waktu khutbah Jumaat jangan tidur Terlelap ke Gosoklah mata kau ya. ya tetapi waktu khutbah Jumaat jangan tidur ya. ya Baik Ya dan Pentingnya waktu khutbah Jumaat ni jangan tidur Kerana Ya Kata para ulama Ya di antara Dalam banyak-banyak waktu Kita berdoa ya Adab kita berdoa ini ada satu waktu pada hari Jumaat ini, ya, ya, ulama meletakkan ya waktu-waktu mustajab doa ini salah satunya, ya, antara dua khutbah. Ha -ha. Jadi kalau orang tidur di antara dua khutbah itu, ya rugi ya, tak dapat nak berdoa kita macam-macam nak minta dengan Allah. Kan? ha. itu waktu doa mustajab. Khatib duduk Untuk bangun ke khutbah yang kedua Waktu tu limit ha, Mahal waktu tu Bila khatib dah bangun Dah, dah tak boleh berdoa dah ha, Sebab tu jangan ti Jangan tidur waktu khutbah Jumaat Baik Jadi ya yeah, um, Saya merujuk satu firman Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam Al-Quran في سورة غافر آية 60 الله سبحانه وتعالى بفرما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم مدعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين Sadaqallahul azim ya. Surah Ghafir Ayat 60 Apa firman Allah ini berbunyi ya, Dalam ya, maksudnya Dan Tuhanmu Berfirman Berdo'alah kepada ku Ya'ni Allah Nescaya akan ku perkenankan Bagimu Sesungguhnya Orang-orang yang menyombongkan Diri dari menyembahku akan masuk ke neraka jahanam dalam keadaan hina dina. Ya. Benarlah firman Allah yang Maha Agung. Ya, itu satu dalil daripada Al-Quran yang menunjukkan ya bahawa betapa pentingnya kita dalam ya, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala perlunya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala berhajatnya manusia ini pada Allah Subhanahu Wa Taala ya Allah suruh kita minta dengan dia ya Allah Taala tidak pernah jemu dalam nak mendengar rintihan dan juga doa doa hambanya ya, eh, pada setiap waktu apa sekalipun ya itulah sifat ya, eh, ar-Rahman Ar-Rahim Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada makhluknya yang namanya manusia. Ya. Allah Ta'ala suruh kita berdoa. Ya. Ud'uni ya. Wa qala rabbukum ya berdoalah kepadaku. Nescaya akan ku perkenankan bagimu. Mintalah dengan Allah ya. Berdoa ya. Ha? tetapi masalahnya Mungkin ada segelintir masyarakat kita ni ya yang ada istilahnya dipanggil dah fed up nak berdoa minta minta tak dapat minta minta tak dapat saya dah berdoa banyak dah ustaz saya dah berdoa banyak dah ya tapi kenapa segala permintaan saya sampai ke hari ini Allah tak makbulkan lagi? Oh. Ha. Tadi ustaz kata Allah Taala berfirman nescaya akan ku perkenankan bagimu. Kan? Ya, berdoa tu dah bagus. Bila kita tanya balik Semayang fardu macam mana cukup tak lima waktu? Ah tengoklah ustaz, kadang, kadang kalau kalau saya malas saya tak sembahyang lah, Zuhur, patutlah kau tak dapat dapat. Kan? Minta dengan Allah Nak minta macam-macam dengan Allah Tapi perintah Allah tak dengar <laughs> Yang dia tak dengar ni Satu perintah yang sangat agung Di sisi Allah Iaitu perintah salat Dan Kalau kita imbau kembali ha, ah, Ni kan Isra' Mi'raj Kan <laughs> Ha, ah, dalam kita berdoa ini Amal kita kepada Allah juga Kita kena jaga Minta, minta tapi perintah Allah tak nak dengar Kan? Semayang ikut dan Semayang fardu lah, semayang sunat tu tak apa lah Kan? Semayang fardu Kan? Subuh pukul 11 pagi, ha sudah Macam mana? <laughs> Contoh Kan? ya minta dengan Allah ya Allah berilah kepadaku umur yang panjang, kesihatan yang baik, rezeki yang melimpah ruah ya Allah. Ya, berilah kepadaku kefahaman, kefahaman agama. Ya, berilah kepadaku ya, apa saja minta dengan Allah. Kan, tapi dalam bab solat kita lalai. Sembayang juga Ustaz pukul 11 Memanglah sembayang Tapi masalahnya dah jatuh kategori lalai Kan Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran Ya yeah? Fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun Fawailul lil musallin Maksudnya apa? Fawailul Maka cilakalah Musallin Orang-orang yang sembayang Ah oh, sudah Orang sembayang pun kena cilaka juga ha, Ni adik-adik tahfiz kita ni ha, ah, Pandai kan Tahu maksud dia kan Fawailul musallin kan ha, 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 Kalau ustaz salah tolong betulkan Tak ada masalah Maka cilakalah orang-orang yang sembayang Dan Tadi dia kata dia sembayang juga Pukul 11 ha, Inilah dia ayat dia lah orang macam ni Allah Ta'ala telah tetapkan waktu subur itu Setiap waktu solat itu dah ada waktunya Maka Allah Ta'ala sambung lagi depan tu al an solatihim sahun Siapa yang celaka? Siapa orang yang sembayang kategori celaka ni? Eh? Uh, mereka yang sembayang dalam keadaan lalai Ulama-ulama Al-Quran Ulama tafsir Menafsirkan lalai itu Kategori yang macam mana? Ha, macam tadi ya. Subuh pukul 6.20 sekarang tak? Ha, 6.17 tak? Ha. Habis syuruk pun 7.21 Hang semayang pukul pukul 8 Matahari dah tegak, orang dah semayang sunat duha, dia baru semayang subuh Sekejap lagi orang tanya kau semayang apa? Duha padahal dia tahu je subuh <laughs> Malu Nak cakap subuh malu Cover Sama dua rakaat <laughs> Subuh pun dua rakaat Duha pun dia buat dua rakaat Tapi padahal dia semayang subuh Kan? Tahu malu dengan manusia tahu malu Tapi dengan Allah tak tahu malu punya manusia Kan? Uh, semayang zuhur pukul lima petang Apakah hair? Ha. Tapi dalam berdoa minta ya Allah, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Nak itu nak ini nak itu nak ini. Ha. Itulah menjadi menjadi asbab-asbab kenapa doa kita selama ini mungkin ditolak ataupun Allah Taala doa diterima KIV ataupun Allah Taala tolak. Ha, Allah Taala terima tu Allah Taala bagi lah. Ya? KIV tak bagi dekat dunia Allah bagi Allah Ta'ala tangguhkan bagi di akhirat Tolak, reject terus Reject banyak sebab reject Salah satunya Tak jaga amal-amal fardu tadi Semayang halai-balai je Tapi nak minta macam-macam Ya, Ni nak sampai bulan Ramadan Lagi macam-macam agam Kan geng plastik hitam ah. Ya, geng bawah tangga ah. Geng mana lagi? Bang geng belakang jamban pun jadi dia. Nak buka puasa kat mana-mana dia boleh. Belakang jamban belakang jamban ah. Ha? Yang penting nasi, kari, ha, sayur. Kan, ha puasa tak nak tapi nak minta macam-macam dengan Allah. Kan? Ha, sebab itu memang Allah Taala akan perkenankan. Ya. Ha, tetapi bergantung juga kepada amal kita. Bergantung kepada ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Minta tetapi ya Allah Taala ajarkan kepada kita jangan putus asa. Teruskan minta. Persoalan bila Allah nak makbulkan itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan urusan kita. Tugas kita minta. Allah cukup suka hamba dia minta. Allah cukup suka hamba dia Walaupun buat muka tak bersalah Macam-macam <laughs> maksiat dia buat Tapi dia minta dengan Allah Kan? Ha. Kali pertama dia minta Allah tak bagi Tapi Allah suka Allah suka minta-minta Bagus hamba aku ni Maksiat-maksiat pun minta juga dengan aku Tak apa, minta lagi, minta lagi Kan? Hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala ni Subhanallah Ya, Subhanallah Maha suci Allah daripada segala sifat kekurangan, kekurangan makhluk Allah Ta'ala ni suka Kalau manusia Kita minta sekali Bagi ya Kesian Kan hari ni pinjam RM5 Esok, besok datang lagi Eh pinjam lagi RM5 Muka sama ya. Itu dengan manusia Sekali bagi Dua kali Dah mula menyampah Tiga kali dah fed up lah Yang empat kali Yang nak bagi pinjam ni lagi awal-awal Nampak aja si fulan datang Oh dia tahu dah Ni muka nak pinjam duit Blah cepat oh, uh -uh. Tapi Allah SWT tidak begitu Kan Hang buatlah maksiat macam mana pun Main judi Minum arak Ya Buat maksiat tak sembayang Tapi Allah tetap lagi makan Hang minta Allah Ta'ala makbulkan Nah, ha. Sebab Allah Ta'ala sangat eh, Allah Ta'ala ni maha penyayang Maha pengampun Allah Ta'ala sangat suka Hamba aku ni ada masalah je Mulut dia yang pertama Allah ha. Macam kita lah kita, kita makhluk kan Kalau orang Orang lain ada masalah Kan Orang pertama yang dia cari siapa? Kita Oh seronok tak lah. Kan Bagus saja lah dia ni Ada masalah dia cari aku dulu Tak maksudnya sama-sama makhluk lah Kan Apa-apa pun memanglah kita kena utama ke Allah Tapi dalam hubungan kita sesama makhluk Apatah lagi Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala maha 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 suka Sayang Ya Minta, minta, minta ya? Jangan berputus asa dalam kita berdoa kepada Allah Dalam, dalam ayat lain Allah subhanahu wa ta'ala berfirman A'udhu billahi minasyaitanir rajim Amman yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu su' Sadaqallahul azim Surah An-Namlu ayat 62 Ya maksudnya atau siapakah yang memperkenankan orang yang dalam kesulitan apabila dia berdoa kepadanya dan yang akan dan yang menghilangkan kesusahan benarlah firman Allah yang maha agung ya ha? ayat ini benar bagi tahu pada kita yang men, yang mengeluarkan kita daripada mudarat Allah Subhanahu taala makhluk tak ada kuasa makhluk tak boleh bagi manfaat, makhluk tak boleh bagi mudarat. Yang boleh bagi manfaat Allah, yang boleh bagi mudarat Allah. Yang keluarkan kita daripada mudarat juga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kalau kita berada dalam kesusahan, teruslah kita angkat tangan berdoa kepada Allah. Kan? Ha, terus berdoa kepada Allah. Kan? Tak ada wuduk tak apa ke ustaz? Tak apa, tak ada masalah. Kan? pergi shopping mall parking penuh <laughs> parking penuh pergi shopping mall ni eh. nak pergi bawa isteri dengan anak-anak berjalan-jalan kan masuk kawasan parking tu tengok ya Allah penuhnya kereta tapi mulutnya keluar ke perkataan pertama Allah terus kat situ juga ya Allah rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tamim bil khair kan Sekali pusing cari Dengan izin Allah Satu kereta keluar Pap dia dapat parking Allah yang hilangkan kesulitan Sebab <laughs> doa kita Walaupun tak tarah tangan Spontan je dia baca Rabbi yassir wala tu'assir Ya Allah ya, Permudahkanlah aku Wala tu'assir Jangan kau susahkan aku Ya Allah Itu ha. maksud dia Orang ni Kita dalam kesulitan Ingat Allah dulu kan nak temu duga nak cari kerja sementara menunggu temu duga kita kena panggil giliran memperbanyakkan zikir subhanallahil azim subhanallah subhanallah wa subhanallahil azim oh. Itu kita minta dengan Allah kita berdoa walaupun kita tak tanda tangan. Itu ayat apa ustaz? Tu zikir. Zikir yang sangat berat. Bagus, pahalanya besar. Ya, pagi baca seratus, petang baca seratus, lepas subuh baca seratus, lepas asar baca seratus. Subhanallah wa bihamdi, Subhanallah wa bihamdi. Ha. Ya, ha. bolehlah kita nak kita nak pergi interview, berdebat debar iblis ganggu kita. Kan dia kacau yang bagi kita gelisah ni tak ada kerja lain dah memang kerja dia lah. Yang buat kita berdebar-debar, darah tinggi naik, nak pergi interview kerja ni darah tinggi naik. Pening kepala lah. Darah semua dah naik lah. Ya. Kan para ulama ajarkan kepada kita ya memperbanyakkan istighfar. Istighfar itu juga satu doa. Kan kita nak minta hajat dengan apa dengan Allah per memperbanyakkan istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bukan susah pun. Paling ringkas, paling ringan astaghfirullah. Macam mana yang Nabi SAW lakukan selepas Nabi solat. Astaghfirullah. Nak baca panjang sikit yang biasa kita baca Astaghfirullah Ha. Itu juga salah satu daripada cara kita nak minta hajat dengan Allah Berdoa ya, Dalam keadaan kita berada dalam kesulitan Ya ha. Doa ini seperti mana yang orang semua tahu Senjata orang mukmin. Ha. Doa ni very powerful eh, Pengharapan kita kepada Allah Ya ha. Baik <tuh> Ya Kelebihan Ya dalam dalam kita berdoa ni ada banyak bentuk kelebihan ya untuk kita bermohon kepada Allah Subhanahu taala salah satu daripada kelebihan bagi orang seseorang adalah bahawa berdoa merupakan salah satu faktor yang memungkinkan tercapainya tauhid yang hakiki sebagai alat untuk mendapatkan keselamatan dan keuntungan berdoa ni ada kaitan dengan tauhid ada kaitan dengan keyakinan kita kepada Allah Selama ya, Macam saya katakan di awal tadi Ada sebab doa kita tak Tak dimakbulkan Ada banyak sebab Satu tadi tak ikut perintah Allah dengan betul Semayang-semayang juga Tapi ke laut Yang kedua Ketika dia berdoa Dia tidak meletakkan keyakinan 100% kepada Allah Haa kan tanya diri kita balik waktu kita kadang-kadang kita, kadang -kadang kita berdoa jangan ka, jangan kata keyakinan waktu berdoa pun masya-Allah eh Allah ya yeah? waktu kita berdoa pun ah ya yeah? lepas sembahyang tu kadang berdoa ya Allah nak angkat tangan tu punyalah pemalas tahap dewa ya yeah? Allah bismillahirrahmanirrahim Allah kan yang paling best tu ya yeah, sampai tahap jadi yoga lah begini ha lah, atas lutut tapi dia tak adalah buat macam ni begini ha malul lah. ba doa tahlil panjang member dah lapar kan ha ya jangan jangan kata keyakinan ya yeah. nak angkat berdoa pun dah dah tak larat dah tangan ya ha. apatah lagi tambah-tambah dalam hati itu sedikit pun tak ada perasaan yakin bahawa doa dia ni akan minta Allah Taala makbulkan kita waktu kita berdoa kita hendaklah meletakkan 100% bukan 99.9% sebesar biji sawi pun kita tak boleh rasa ragu-ragu pada Allah waktu kita berdoa Ah ha, baulah kita minta dengan Allah bersungguh-sungguh itu yang tauhid itu keyakinan kita kepada Allah kan kalau tidak apalah gunanya rukun iman yang kita faham selama ni percaya kepada Allah ha ha di situ kembali kepada rukun iman yang pertama tu percaya kepada Allah kan kita minta dengan Allah tu kita yakin tak kadang-kadang minta-minta tapi dalam hati berbolak-balik Dapat ke tak dapat ni Dapat ke alah Bukannya dapat pun Tadah je lah tangan Ha sudah. Ya Ha Ya Tadah-tadah tak tak tangan Imam baca doa Amin Amin Tapi dalam hati Ya Satu pengharapan pun tak ada Satu keyakinan dalam hati Menyatakan Ya Allah aku yakin kau pasti bagi aku Aku yakin dengan kuasamu Ya Allah dia berdoa Tu minta sungguh-sungguh Kan Ha kita ni kadang-kadang ya bila kita ada hajat yang mendesak baru kita nak fokus baru nak bersungguh-sungguh. Ya, ha, tapi kalau dalam keadaan biasa ya, satu kita nak yakin pun tak? Tak ada. Was-was ya, dengan doa. Ya, dapat ke tak dapat, dapat ke tak dapat ni. Ya. Ha. Ya. ya. Sampai kita minta orang lain berdoakan untuk kita. Ya, nak minta sihat Ya. Ha. Ya, tapi kita malas nak berdoa, suruh orang lain doakan. Kita buat apa? Tak yakinlah tu. Kan? Kamu mintalah sendiri. Kan? Isteri kamu nak bersalin ni. Kan? Minta toa, minta tolong doa ya, pak imam ya. Ya, kita doakan, kamu pun kena berdoa juga. Bukannya imam doa kamu tak doa. Kamu pun kena minta juga eh, Saya tak boleh lah mam Saya ni dosa banyak Saya ni rasa macam tak layak je nak minta dengan Allah SWT ha. Tak boleh macam gitu Tak boleh macam itu ha, Tidak ada hijab Doa seseorang hamba dengan Allah Subhanahu SWT Melainkan yang menghalang itu adalah kerana dosa-dosa kita Dah tahu kita berdosa Sebelum kita nak berdoa kepada Allah Memperbanyakkan istighfar Ulama' sebut istighfar Kita ni banyak dosa Kita nak minta hajat dengan Allah Memperbanyakkan istighfar Perbanyakkan Lepas tu kita berdoa lah kepada Allah Kan nah, Doa lah nangis-nangis Ni doa air mata pun tak keluar Paksa air mata tu keluar Barulah datang pengharapan Kan? Ini doa pun ya, tak menghayati doa. Macam mana nak hayati doa Ustaz? Doa bahasa Arab mana kita orang faham? <laughs> Ada je nak kona kat mana-mana. Hmm. Kalau tak kalau dah bahasa Arab tu kamu tak faham, bacalah doa bahasa Melayu. Mana boleh ustaz jatuh standard baca bahasa Melayu? Siapa cakap jatuh standard? Malu lah Ustaz Kang anak saya dengar bapa ada baca doa bahasa Melayu Baguslah Anak tu pun faham apa yang doa bapa dia baca Isteri yang semayang kat belakang pun tahu Apa yang doa suami dia baca Kan kalau baca bahasa Arab Doa minta poligami kan tak faham Main amin je kat belakang ha, Sudah Baik-baik baca doa yang kita faham Doa ni baca Bacalah dalam bahasa yang kita faham Nak baca doa dalam bahasa Bangladesh pun boleh Tak ada masalah Yang penting doa tu kita faham Nak baca dalam bahasa Rusia ke Burma ke ya? Nak baca dalam bahasa apa lagi Zimbabwe ke Bacalah kan? Sebab bahasa tu semua Allah punya Allah faham Allah maha faham Cumanya afdal Baca bahasa Arab kalau kita faham tu satu kelebihan satu benda baik tak semestinya baca doa dalam bahasa Melayu doa tu tak termakbul tak ada pun syarat macam tu baca cumanya kalau orang tu pandai baca bahasa Arab satu satu benda yang lebih baik ha bagus tapi dalam berdoa ni dituntut kita kena fokus kita kena fokus kita berdoa Kan? Kalau kita baca bahasa Arab sekalipun tapi tak faham. Ha. Tak faham apa yang dia baca. Pun oh, masalah juga. Tak datanglah keyakinan tadi. Cuba dia baca dalam bahasa yang kita faham. Baca bahasa Melayu. Ya Allah, ya Tuhanku. Ha. Percaya aja kat saya mesti daripada awal sampai ke sampai Rabbil uh, walhamdulillahirabbil alamin tangan dia ke atas Ya. Ya. Ha. Ya. Yeah? Okey. Ya. Yeah? So, uh, itu ya. Yeah? Ha. Baca doa dalam bahasa yang kita faham. Ya. Yeah? Ha. Tak ada masalah. Ya, ha. yang penting kita nak minta dengan Allah segala hajat kita yang baik-baik Allah Taala makbulkan. Mudah-mudahan ya yeah, sedikit perkongsian kita, saya pada tengah hari ini dengan tuan-tuan Ya, sedikit sebanyak memberi manfaat pada kita semua. Apapun, jangan berputus asa dalam berdoa. Mintaklah nak minta apa minta dengan Allah dulu. Minta Allah Taala tunjukkan tunjukkan jalan, Allah Taala tunjukkan kebenaran. Minta dengan Allah kerana Allah Taala yang Maha mengetahui perkara yang tersurat dan yang tersirat. Wallahu a'lam. Sekadar itu saja perkongsian saya pada tengah hari ini. Ya, saya minta ampun, saya minta maaf, terkasar bahasa, terlanjur bicara. Ya, yang baik itu semua datang daripada Allah. Yang lemah itu adalah eh, kurnian kurniaan Allah kepada saya, kekurangan ilmu daripada saya. Saya minta ampun, saya minta maaf. Dunia sampai akhirat. Wallahu a'lam. Saya tangguhkan tazkirah kita pada tengah hari ini dengan tasbih kafarah dan suratul asr. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله أعلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, syukurlah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala hari ini kita dapat berhimpun lagi untuk melaksanakan kewajipan yaitu menunaikan solat Jumaat. Insya Allah. Jadi ada beberapa pengumuman penting sangat untuk dimaklumkan kepada tuan-tuan semua. Yang pertamanya pihak Surau telah mendapat makluman ada hamba Allah telah membuat kutipan sumbangan. Dan mengaku ahli jawatan kuasa Surau Haji Maksum Dengan menjual kitab bernilai RM25 Alasannya untuk pembangunan Surau Haji Maksum Dan dengan ini saya selaku mewakili pihak Surau Haji Maksum Dan seluruh ahli jawatan kuasa Menafikan sekeras-kerasnya Bahawa Surau Haji Maksum tidak ada mengeluarkan apa-apa arahan Ataupun melantik ahli jawatan kuasa Untuk membuat kutipan daripada rumah ke rumah Dengan membuat jualan kitab Jadi kepada tuan-tuan semua mohon dipanjangkan dan dimaklumkan Kepada seluruh ahli karya Supaya tidak ataupun menolak Sekiranya ada yang datang Membuat kutipan dengan alasan untuk sumbangan pembangunan Surah Haji Maksum Namun hakikatnya memang ada pembangunan Sedang dilaksanakan di Surah Haji Maksum Tetapi tidak ada arahan membuat kutipan Ataupun jualan daripada rumah ke rumah Ya harap maklum Itu yang pertama Yang keduanya uh, Saya baru dapat surat edaran daripada Tuan PTA Pejabat Agama Islam Daerah Kelang Surat yang menyatakan aa, Daripada JAIS Yang menyatakan aa, membuka sumbangan Musaadah Untuk bencana di Turki Jadi aa, oleh kerana Makluman tersebut dapat ketika saya Nak aa, datang ke surau tadi Jadi insyaAllah Pada minggu hadapan Tabung solat Jumaat akan disumbangkan berapa pendapatannya akan disalurkan terus aa, untuk sumbangan aa, gempa bumi di Turki jadi saya juga dah aa, panjangkan dekat grup whatsapp di situ tuan-tuan boleh membuat sumbangan terus masukkan ke dalam akaun, nombor akaun yang telah diberikan atau kalau nak melalui surah haji pun boleh aa, serahkan kepada pihak surau dan pihak surau akan tolong bank inkan ke akaun yang telah ditetapkan oleh pihak Jais ya dan seterusnya tabung iftar untuk berbuka puasa dan juga bersahur yang dijangkakan satu hari memerlukan perbelanjaan lebih kurang dalam 500 ataupun 700 untuk berbuka dan bersahur jadi tuan-tuan boleh mula menyumbang untuk Kebaikan di bulan Ramadan nanti Dan juga untuk pengurusan bilik uh, jenazah uh, Sedang dilaksanakan dan dijangka siap pada bulan 3 Dan dibuka juga kepada tuan-tuan Kalau nak bagi sumbangan boleh uh, Ini kita secara terbuka macam ni Dan bagi sumbangan hanya melalui kepada bendahari Atau scan barcode Atau transfer tidak ada kutipan ataupun petugas yang dilantik untuk datang ke rumah mengutip sumbangan. Jadi harap maklum minta maaf tinggi sikit suara. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله اكبر الله اكبر. الله اكبر الله اكبر أشهد ان لا اله الا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح موسوعة الله أكبر لا إله الحمد لله الحمد لله القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى Ya ayyuhal الذين amanu taqullaha الله حق wa la tamutunna illa wa antum muslimun Muslimin yang dirahmati Allah sekalian Marilah kita tingkatkan ketakwaan kehadrat Allah taala Dengan menunaikan segala perintahnya Serta meninggalkan segala larangannya Semoga kita beroleh kejayaan di dunia dan di akhirat Bersempena memperingati peristiwa Isra' dan Mi'raj Khatib ingin mengajak para jemaah sekalian Untuk sama-sama menghayati khutbah pada hari ini yang bertajuk Isra' Mi'raj Amanah dan tanggungjawab salat Hadirin Jumaat yang berbahagia Di antara perkara yang sangat penting ketika Nabi SAW Di Isra' Mi'raj kan ialah perintah menunaikan salat fardu. Pada mulanya Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan wahyu kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya menunaikan salat fardu 50 waktu sehari semalam. Seterusnya baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, maka aku pun turun dan bertemu Nabi Musa Alaihi Salam. Lalu dia bertanya, apakah yang telah difardukan oleh Tuhanmu kepadamu? Aku menjawab Solat lima puluh waktu Nabi Musa pun berkata Kembalilah kepada Tuhanmu Dan mintalah keringanan kepadanya Kerana umatmu tidak akan mampu melaksanakannya Sesungguhnya aku pernah menghadapi Bani Israel Dan masak dengan sifat mereka Baginda bersabda Maka aku pun kembali kepada Tuhanku Seraya berkata Wahai Tuhanku Berilah keringanan kepada umatku Lalu Allah pun mengurangkan lima waktu solat daripadaku. Demikianlah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terus berulang alik antara Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Musa alaihi salam sehinggalah Allah berfirman wahai Muhammad sesungguhnya ia adalah lima solat fardu sehari semalam setiap solat akan dilipat gandakan sepuluh kali ganda maka Itulah lima puluh salat fardu. Dan barang siapa yang berniat untuk melakukan satu kebaikan, tetapi dia tidak melakukannya, akan dicatat baginya satu kebaikan. Jika dia melaksanakannya, maka akan dicatat baginya sepuluh kebaikan. Sebaliknya, barang siapa yang berniat ingin melakukan satu kejahatan, tetapi dia tidak melakukannya, tidak akan dicatat baginya sesuatu apapun. Lalu jika mengerjakannya, maka akan dicatat sebagai satu kejahatan riwayat muslim. Setelah selesai semua perkara itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali bertemu dengan Jibril alaihi salam. Lalu mereka turun ke bumi sampai ke Baitul Maqdis, lalu baginda naik Burak dan diiringi oleh Jibril. Kemudian kembali semula pada pagi-pagi hari sebelum fajar. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Perintah solat adalah nikmat yang paling besar daripada peristiwa Israq dan Mi'raj. Solat adalah sebagai hubungan dengan Allah. Detik munajat kepada Allah Subhanahu wa taala sepatutnya solat bersifat sempurna, tersisih daripada alam kebendaan, nafsu syahwat dan fitnah agar tertempu tertumpu sepenuhnya kepada zat Tuhan sehingga kan dapat merasakan kelazatan wujud di sisi Tuhan. Solat itu Umpama tunggangan buruk seorang mukmin menembusi lapisan-lapisan langit yang bertingkat-tingkat menuju Allah Subhanahu wa taala. Antara syarat diterima solat ialah merendahkan diri kepada kebesaran Allah, menjauhi sifat takabur, ujub dan dusta, berkasih kasihan, hormat menghormati sesama manusia, sentiasa bertaubat, mengingati Allah, menyayangi orang-orang miskin, ihsan dan banyakkan sedekah bahkan membantu serta meringankan beban orang yang ditimpa bencana sebenarnya orang yang solat itu digolongkan kepada beberapa golongan antaranya pertama menzalimi diri iaitu orang yang mengerjakan dengan tidak sempurna kedua menjaga dan memelihara waktu tetapi tidak mengawal nafsunya ketiga memelihara waktu batas dan rukuk serta menolak was-was dan melawan musuh yakni salat dan berjihad dan keempat menyempurnakan segala hak salat zahir dan batin dan terakhir kelima menyempurnakan segala hak salat zahir dan batin dan mengawal hati solat yang sebenar adalah sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hadis daripada Malik bin Al-Huairith radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud sembahyanglah kamu sebagaimana kamu lihat aku sembahyang riwayat Bukhari jadikanlah solat itu solat yang dapat mencegah diri daripada perkara keji dan mungkar firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-ankabut ayat 45 auzubillahi minasyaitanirrajim wa aqimissalah Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar Dan dirikanlah sembahyang dengan tekun Sesungguhnya sembahyang itu mencegah dari perbuatan yang keji dan mungkar Dalam kitab Muniyatun Musalli Menjelaskan solat itu ada yang zahir dan yang batin Zahirnya ialah al-fatihah, rukuk, i'tidal, dua sujud Duduk antara dua sujud, tahiyat dan salam Perkara-perkara sunat dan syarat-syaratnya Manakala yang batin dan sangat dituntut ialah khusyuk, hadir hati, ikhlas, tazallul, merasa kehinaan diri, memahami makna bacaan, tasbih dan lain lagi. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah. Solat mempunyai kesan yang besar. Antaranya membentuk kejujuran bermuamalah, menunaikan amanah, pergaulan yang baik, berakhlak, mengutamakan orang lain, Menahan diri dari menyakiti orang lain, mewujudkan kasih sayang walau di mana-mana sahaja. Solat itu adalah tiang agama. Kesan solat pula ialah melatih diri supaya sentiasa bersih, melatih tenang, melawan sifat terburu-buru, melahirkan individu berjiwa besar, malazimi takut hanya kepada Allah, menanam rasa malu, menyucikan jiwa dan akhlak, menjaga waktu, bergaul dengan orang yang baik hidup penuh kejujuran, ikhlas dan berilmu. Hadirin Jumaat yang dirahmati. Antara peristiwa yang diperlihatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Isra' dan Mi'raj yaitu diperlihatkan golongan yang mengumpul kayu api, tidak mampu dipikul namun ditambahnya lagi. Bandingan manusia yang tidak upaya menyempurnakan amanah. Walau bagaimanapun dia masih menerima amanah seperti mana yang diriwayatkan oleh Al Baihaqi dalam Dalailun Nubuwah. Negara Islam yang bertamadun sudah semestinya ada pentadbiran dan penjawab awalnya Sekiranya mereka menjalankan tugas dengan amanah, akan terlaksanalah cita-cita membangunkan dan memajukan umat Islam. Sebaliknya, kalau mereka cuai dan tidak melaksanakan tanggungjawab mereka dengan amanah atau tidak aktif Maka samalah seperti orang yang sudah tidak upaya memikul kayu api Tetapi ditambah lagi bebanannya Ini tidaklah berarti umat Islam disuruh lari dari tanggungjawab Tetapi mengukur dirinya Supaya berada di tempat yang selayaknya Satu perkara jika diserahkan kepada orang yang tidak berkelayakan Maka akan menemui kemusnahan Firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam suratul Anfal ayat ke-27 yang bermaksud juga janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah yang dipercayakan kepadamu sedang kamu mengetahuinya. Hadirin yang dikasihi Allah sekalian, sebagai penutup khutbah hari ini, marilah sama-sama kita hayati pengajaran berikut. Pertama, Isra' dan Mi'raj adalah ujian kepada keimanan dan pengabdian kepada Allah. Kedua, umat Islam terutamanya para pemimpin hendaklah menjaga salat, amanah dan bertanggungjawab dengan sempurna supaya terhindar balasan azab neraka Allah jika mengkhianatinya. Dan ketiga, umat Islam hendaklah memelihara hak dan amanah terhadap harta dan anggota tubuh badan, terutamanya mulut dan juga memelihara serta melatih keluarga istiqamah mengerjakan salat. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu litaqwa dan perintahkanlah keluargamu serta umatmu mengerjakan sembahyang dan hendaklah engkau tekun bersabar menunaikannya kami tidak meminta rezeki kepadamu bahkan kamilah yang memberi rezeki kepadamu dan ingatlah kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa بارك الله لي ولكم في <applause> القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه <applause> من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قول هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك، أن تكشف عنا كربتنا، وأن تغفر لنا ذنوبنا. وان ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين الحمد لله Alhamdulillahillazi ja'alana minal al muslimin wa razaqana min tayyibat Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bi taqwallah faqad fazal muttaqun hadirin yang dirahmati Allah sekalian marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima allahumma salli wa sallim 'ala sayidina muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ الوقايتك صمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلانور سلطان شرف الدين إدريس الهاج الحج ابن المرهم سلطان صلاح الدين عبد العزيز اللهم أذم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عهد سلنغور تنكو أمير شاه ابن السلطان شرف الدين إدر الشاه الحج في أمن وصلاه وعافية بمنك وكرامك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أطل عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد يا الله kalah petunjuk kepada kami untuk mendirikan salat fardu lima waktu secara berjemaah. Menunaikan zakat melalui lembaga zakat selangor. Mewakaf harta melalui perbadanan wakaf selangor. Dan menginfak harta pada tabung infak jariah umat Islam selangor. Dan kepada anak-anak yatim melalui hiasan Islam darul ihsan. Jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah. Kuatkanlah iman kami agar menjauhi perbuatan khianat. Serta jauhkanlah kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab dan jauhilah negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah. Serahkanlah tanggungjawab memimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur, serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumahmu yang aman mempersatukan dan menjadi nada kekuatan ummah. Allahumma ya dafi'al bala. Idfa' anna hadzal wab' wal bala wal marad wash shada'id wal mihan Bilutfika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبق يعزكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيم الصلاة Soft. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر الله <applause> لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه تعطي الصلاة آتي سيدنا محمد الوسيلة وبعث المقام محمود إنك لا تحلف Istau, istau. Atadilu, sewu zufu fakum. Faina tasyiyat as-safi min tamamis salah Lurus dan rapatkan sahbanu kan safhadapan hadapan makmullah. Bacaan dan salat dengan riwayat ruais dari kira adiyakum. Assalamualaikum. Jumaat. Allah wa a'kbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النافثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. الله اكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله اكبر الله اكبر الله اكبر Allahu Akbar السلام عليكم ورحمة الله الله من يسكن السلام عليكم ورحمة الله ونعوذ بالله الحمد لله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات ربي في وارحم وأنت خير الراحم اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وزرياتنا قرة عين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك